Assalamualaikum dan salam sejahtera. MIDF Research mengekalkan penilaian positif terhadap sektor automotif berdasarkan jangkaan bahawa jumlah volume industri TIV akan kekal tinggi. Ini memandangkan pesanan tertunggak yang banyak dan momentum tempahan baru masih kukuh. Firma itu berkata, Pro2 meletakkan sasaran jualan 314,000 unit tahun ini, iaitu 11% lebih tinggi berbanding tahun lalu. Memandangkan Pro2 menyumbang kira-kira 40% daripada jumlah TIV, keadaan ini akan mempengaruhi keseluruhan industri. Tempahan tertunggak Pro2 kini berjumlah 220,000 unit yang sudah membentuk 70% daripada sasaran jualan 2023. Selain itu, pandangan positif terhadap industri turut disebabkan persekitaran pertukaran asing yang menggalakkan. Pasaran buruh yang semakin baik serta pelancaran yang akan dipercepatkan turut menyumbang kepada pertumbuhan sektor berkenaan. Indeks utama Wall Street ditutup tinggi awal pagi tadi. Nasdaq melonjak ke paras tertinggi dalam hampir 5 bulan, dipacu kebangkitan semula saham teknologi. Pelabur juga berharap rizab persekutuan boleh beralih daripada menaikkan kadar faedah kepada mengurangkannya pada akhir tahun ini. Sementara itu, bursa utama Asia diniagakan dalam aliran bercampur-campur pada sesi awal dagangan pagi ini. Beralih ke pergerakan saham dan mata wang tempatan. Bursa Malaysia dibuka tinggi pada sesi awal dagangan hari ini. Jam 9 pagi, indeks FBM KLCI menukuk 2.23 mata kepada 1,492.03. Sementara itu, ringgit dibuka sedikit rendah pada 4.258 berbanding dolar Amerika daripada 4.244 yang dicatatkan petang semalam. Sekian laporan Detik Niaga. Salam hormat dan Assalamualaikum.